Alright guys, yeah. Ha, sekarang ni kita berada kat Mid Valley. Jadi sekarang hari ni surprise. Saya nak bagi surprise. Ha, ada surprise apa? Ada surprise apa? Sokong lah. Sokong City, okay. Saya tahu Aguero. Okay. Lagi tu siapa lagi player? Okay, sekarang ni kau kat sini, kau tahu tak background apa kat belakang? Victoria's Secret, kau agak-agak background Victoria's Secret, kita cepat sikit. Okay. Alright. Kenapa bawa saya tadi ni? Okay, sebenarnya nak surprisekan kau lah. Nak bagi hadiah, okay. Hari ni, kau boleh ambil apa saja? Apa saja? Dekat Valley ni. Apa yang kau nak? Okay. Kau rasa... Gincu? Gincu? Takkan kau nak ambil gincu ke? Betul juga. Okay, mungkin abang bagi kau buah mango kau nak? Tuh baju bang, semua baju. Bukan. Mango. Bukan. Sila. Okey. Ni ada blok lain ah. Lama. Nice. Kau mungkin tak nak rantai ke gelang ke? Rantai ke gelang ke? Rantai. Oh, tak kena. Ini rantai, tak rantai kahwin. Kau tak kahwin lagi kan? Belum single. Okey, apa nak tanya kau? Kau fresh ke tak fresh? Maksudnya ni sebelah ni fresh. Alright. Dia Rolex ke? Rolex. Apa dia? Rolex. Jam Rolex? Kau nak jam Rolex eh? Abang rasa itu mahal sangat. Tapi abang tak mampu nak beli. Abang bagi kau tengok je. Kau tengok puas-puas. Bajet kau apa bang? Bajet. Okey, hari ni kita bajet. Macam nasi bajet lah. Nasi bajet. Selagi. Aku tak buat tanya orang masuk ni. Beli kalau bajet macam tu. Buat pulang saya hari ni, saya pakai slipper. Slipper eh? Saya pakai slipper. Tengok sikit. Saya pakai slipper. Oh, pakai slipper. Saya pakai slipper bang. Kenapa kau pakai slipper dengan stokin? Kau dah sedia nak pakai kasut lah. Ya, macam mana tu? Cuma tak ada kasut? Tak ada kasut. Oh, bukan fashion. Tu kan bukan fashion? Ha, ni fashion. Okay. Tapi orang tak tahu fashion je. Yeah. Kebetulan kau nak kasut. Ha, ni kedai kasut. Okay, nak masuk? Nak masuk? Masuk. Okay, jom. Let's go guys. Kita tengok. Apa yang kita beli nanti? Alright. Banyak pula kasut aku ni nak beli. Banyak abang. Ya, pasal kau pula jadi vlog kau. Mana bang? Banyak ni. Kau nak Nike ke? Kau nak Adidas ke? Kau tak nak beli kan? Okey, kita keluar. Jangan macam tu. Apa dia? Tidak, saya ambil paling mahal ni. Okey, yang jauh besar sikit. Yang singgit tadi, yang singgit. Wow, look at this one, nice ah. Oh, ini apa? Ini golf antara. Ah, golf. Oh, main golf punya? Tak, rapper punya. Converse punya collaboration lah. Oh. Dia Thailand. Thailand punya eh? Thailand. Bukan Thailand, no. Tapi dia kat dalam screen tak boleh ambil. Ini betulnya. Tu banyak. Oh, ada banyak lagi. Oh, menarik lah. Kalau kita pergi kasut, uptown boleh tak? Baru. Oh, orang baru eh? Oh. Ini bukan salon eh, ini kedai kasut eh. Wow, dah ada kasut ni. Yeah. Mana satu? Nampak bang? Nampak sangat kasut. Ini ya? Okey. Tengok. Asics. Asimijal. Bukan? Asics. Okey. Lama cantik. Lama. Macam mana rasa? Dia macam unboxing ni. Fresh. Oh. Dia punya fit tak dalam? Dia rasa sedap tak? Sedap. Ada kari. Okey, dia tulis apa ni? Douglas. Dua Max. Okey. Oh, silap. Okey. Ini memang best lah dia punya kasut ni. Apa komen? Kasut ni banyak professional sportman datang cari ah kayak ni. Memang ramai yang minat dan ramai yang memang dia dah famous lah Kayano ni. Model ni memang famous. Okey, model apa? Kayano. Yes. Okey. Mahal.
tak apa. Mahal bukan ukuran tetapi sebenarnya kita selesa. Alright. Kita sekarang jadi sport. Yang penting JD Sport, okey? Nanti kau bayar balik kau bapak. Oh, JD Sport. JD Sport. Yes, I see. Yeah, one time, peace. Shout out to JD. Yeah. Shout out to JD, shout out to I see. Okay, alright. Okay, bye. Bye. Okay. Bye.